Sempena Hari Kemerdekaan yang ke-63 dan sambutan ulang tahun ke-50 Rukun Negara, saya menyeru kepada seluruh warga Universiti Putra Malaysia khususnya dan seluruh rakyat Malaysia amnya agar marilah kita menghayati dan mengamalkan Rukun Negara sebagai panduan hidup untuk mengekalkan keharmonian dan kesejahteraan masyarakat. Sebagai warga negara yang bertanggungjawab, kita perlu terus menzahirkan semangat patriotisme yang tinggi sebagai mensyukuri nikmat kemerdekaan dan perpaduan yang ada. Ayo, kita hayati Rukun Negara, kibarkan jalur gemilang, semarakkan semangat kemerdekaan negara kita. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan.